Hai semua. Untuk perkongsian kali ini, kita nak cuba fahamkan satu huraian daripada sebuah sumber. Huraian ni cuba jelaskan macam mana protein spike yang dihasilkan oleh badan kita sendiri boleh mencetuskan satu rantaian kesan biologi. Jom kita tengok satu persatu. Okey, soalan besar yang sumber ni cuba jawab sebenarnya agak mudah. Apa sebenarnya yang berlaku bila sel-sel badan kita sendiri dapat arahan untuk hasilkan sejenis protein yang asalnya milik virus? Baik, kita mulakan dengan bahagian pertama yang memfokuskan pada arahan yang diterima oleh sel. Menurut sumber ni, kat sinilah segalanya bermula, satu proses di mana sel kita seolah-olah terpedaya untuk menghasilkan protein spike. Untuk faham proses ni, sumber ni mulakan dengan komponen yang paling asas dalam sel kita, iaitu ribozom. Cuba bayangkan dia ni macam kilang mini yang memang tugasnya untuk bina macam-macam jenis protein untuk badan kita. Dan menurut huraian dorang, prosesnya ada tiga langkah je. Mula-mula, mRNA sintetik masuk ke dalam sel. Lepas tu, ribosom, kilang mini tadi, akan baca kod genetik pada mRNA itu. Akhir sekali, berdasarkan kod tu, ribosom pun akan mula hasilkan protein spike. Kat sinilah sumber ni tekankan satu perkara yang penting, iaitu elemen ketidakpastian. Mereka mendakwa tak ada siapa yang tahu berapa lama sebenarnya proses penghasilan protein ni akan berjalan dalam sel dan ini menurut mereka membawa kepada apa yang dipanggil dos yang tidak dapat dijangka. Baiklah, lepas protein spike ni dah siap dibuat dalam sel, apa jadi lepas tu? Ha, kat bahagian kedua ni kita akan tengok mana protein-protein ni pergi menurut sumber yang sama. Sumber ni guna satu analogi yang hmm, agak menarik untuk kita bayarkan. Dia kata protein spike ni kemudiannya akan timbul kat permukaan sel-sel badan kita sebiji macam cendawan yang tiba-tiba tumbuh. Jadi, kenapa benda ni penting dalam hujah dorang? Sebabnya, menurut sumber ni, proses ni bukannya berlaku kat satu tempat je. Ia didakwa boleh terjadi di mana-mana sel di seluruh badan kita, daripada jantung, paru-paru, otak, sampailah ke lapisan halus yang ada kat dalam saluran darah kita. Okey, so sekarang kita ada satu situasi di mana sel badan kita sendiri tiba-tiba ada protein asing kat permukaannya. Ini membawa kita ke bahagian ketiga, macam mana sistem pertahanan badan kita bertindak balas dari sudut pandangan sumber yang kita kaji inilah. Okey, kat sini sumber ni buat satu perbandingan yang sangat-sangat penting. Biasanya kalau ada jangkitan virus, sel yang dah kena jangkitan tu akan tunjuk protein virus kat luar. Macam bagi isyarat pada sistem imun, hey, datang musnahkan aku. Tapi dalam senario yang dorang bentangkan ni, sel badan kita yang sihat pula yang hantar isyarat yang sama dengan memaparkan protein spike. Dan inilah boleh kata kemuncak hujah dorang. Sistem imun kita yang sepatutnya jadi pelindung dikatakan telah tertipu. Dia nampak sel sihat kita sendiri macam musuh dan terus lancarkan serangan untuk musnahkannya. Serangan sistem imun ke atas sel badan sendiri ini, kata sumber tu akan mencetuskan macam-macam kesan berantai. Jom kita tengok apa akibatnya, terutamanya pada sistem peredaran darah kita. Cuba bayangkan lapisan paling dalam saluran darah kita yang sepatutnya licin. Menurut hujah ni, bila sel-sel kat lapisan ni kena serang dan musnah, ia akan tinggalkan kesan macam luka atau kerosakan pada dinding dalaman saluran darah tu. Tapi kerosakan pada dinding saluran darah tu baru permulaan. Sumber ni seterusnya huraikan tiga faktor yang bergabung yang diorang panggil ancaman tiga serangkai dan gabungan ni didakwa boleh tingkatkan risiko darah beku secara mendadak. Apa dia tiga serangkai ni? Menurut sumber tu, pertama, bila lapisan saluran darah dah rosak, ia berhenti hasilkan bahan anti beku semula jadi. Kedua, luka tu sendiri akan panggil platelet untuk datang dan mulakan proses pembekuan. Dan yang ketiga, mereka juga mendakwa yang protein spike tu sendiri pun ada kebolehan untuk trigger darah supaya membeku. Nak faham risiko ni, Sumber ni jelaskan beza dua istilah penting. Trombosis tu bila darah beku terbentuk dan tersumbat kat satu tempat. Embolism pula, ha, yang ni bila sebahagian ketulan beku tu pecah dan dia mula bergerak dalam aliran darah, berpotensi untuk tersekat di tempat lain yang lebih kritikal. Okey, selepas bentangkan keseluruhan rantaian proses ni daripada arahan dalam sel sampailah ke risiko darah beku, sumber ni tutup hujah dorang dengan satu soalan terakhir yang agak mencabar pemikiran dan kita akan tamatkan perkongsian berdasarkan sumber ini dengan soalan yang mereka sendiri bangkitkan mereka bertanya mengapa pengeluar memilih untuk menghasilkan bahagian virus yang paling patogenik mengapa tidak memilih bahagian virus yang lebih jinak untuk merangsang sistem imun inilah persoalan yang menjadi kesimpulan akhir daripada analisis mereka